Yayasan Bank Rakyat terus menyalurkan bantuan kepada pelbagai pihak yang memerlukan sepanjang pandemik COVID-19 dan bencana banjir. Pengerusinya, Datuk Nazih Hussein Akhtar Hussein berkata, walaupun teras utama yayasan tertumpu kepada pendidikan, namun aspek kebajikan juga tidak dilupakan. InsyaAllah kita akan melihat buat masa sekarang ni yayasan lebih fokus kepada memberi bantuan kepada rumah-rumah anak yatim, rumah orang tua, sekolah-sekolah tahfiz, madrasah yang mana terjejas akibat COVID kemarin. Dan setakat hari ini kita dah turun lebih 20 institusi ataupun rumah-rumah tahfiz anak yatim untuk kita beri bantuan. Beliau ditemui selepas menyampaikan bantuan kepada penduduk terjejas banjir di kawasan Titiwangsa di Ibu Negara. 250 keluarga dari Kampung Baru, Keramat dan Taman Maluri, Ibu Negara menerima bantuan berjumlah RM200 setiap keluarga. Yayasan sebelum ini telah menyalurkan bantuan sejumlah RM90,000 kepada 450 keluarga terjejas banjir di Ulu Langat 13 November lalu.